السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر امري واحلل الأقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ارحم الراحمين وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma yassir wala tu'assir wa atmin bil khair, ya karim wa ba'du Alhamdulillah pertama-tamanya kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang tidak terhingga dan insya Allah pada malam ini kita akan membaca beberapa hadis tentang kelebihan Al-Quran. Sambungan daripada hadis-hadis yang kita baca pada minggu lepas. Hadis seterusnya An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-mahiru bil Quran ma'a safaratil kiramil bararah walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran rawahu bukhari wa muslim daripada sayyidatuna aisyah radhiyallahu anha beliau meriwayatkan daripada rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda seseorang yang ahli dalam al-Quran akan berada bersama para malaikat pencatat yang mulia dan jujur Seseorang yang membaca al-Quran dengan tersekat-sekat dan bersusah payah untuk membacanya akan mendapat dua ganjaran. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Jadi seseorang daripada hadis ini memberitahu kepada kita orang yang membaca al-Quran ini pelbagai jenis. Ada yang mahir di dalam membaca al-Quran, ada yang pertengahan, ada yang baru belajar merangkak-rangkak. Namun, setiap orang yang membaca Al-Quran, pasti mereka akan mendapat kebaikan pahala dan ganjaran yang besar. Kerana apabila manusia membaca ayat-ayat Allah, itulah perkataan yang paling mulia sekali yang keluar daripada mulut seseorang Muslim. Jadi orang yang orang yang mahir, eh, orang yang ahli Al-Quran, eh, Al-Mahiru Bil-Quran, Ma'as-Safaratil Kiramil Bararah. Makna orang yang ahli dalam Al-Quran bermakna kata ulama sebahagian ulama kata ya ini orang yang menghafal Al-Quran dengan baik dan sentiasa membacanya. Jadi ada di kalangan orang Islam ini yang menghafal Al-Quran diberi kelebihan oleh Allah dapat menghafal Al-Quran dan beliau mereka ni menjaga Al-Quran sentiasa membaca Al-Quran maka orang ini dianggap ahli Al-Quran. Ya ini Orang yang mahir dengan Al-Quran dan kalau dia dapat menguasai makna maksud Al-Quran maka itu lebih baik. Ha, itu adalah lebih baik. Pasal ha, tu kalau zaman Nabi, kalau kata orang ni mahir Al-Quran maknanya dia mahir tentang ilmu yang ada dalam Al-Quran yang berkaitan dengan hukum hakam dan sebagainya. Jadi orang yang mahir ini yang menghafal yang menguasai makna dan maksud Al-Quran ini maka orang ini akan bersama dengan para malaikat. Apa makna orang ni bersama dengan malaikat sama dari segi tugas. Suara eh, apa ni sama dari segi tugas. Contohnya para malaikat iaitu malaikat Jibril alaihi salam kerjanya apa? Kerjanya memindahkan al-Quran daripada lo Mahfuz dan disampaikan kepada para rasul. Jadi orang yang mahir tentang al-Quran ini, yang pembaca al-Quran ini dia juga merupakan orang yang menyebarkan dan menyampaikan al-Quran kepada orang lain maka orang yang mahir al-Quran ini dianggap bersama dengan para malaikat dari segi tugasnya begitu juga makna bersama dengan mala malaikat memberi makna memberi makna bahawa orang yang membaca al-Quran yang mahir ini akan dihimpunkan bersama para malaikat pada hari kiamat ha itu dua pendapat yang berkaitan dengan bersama dengan para malaikat. Ada seorang lagi manusia yang membaca al-Quran tersekat-sekat, kerana baru belajar kerana nak membetulkan makhraj, membetulkan hukum hakam dan sebagainya. Tidak lancar baca al-Quran, tapi dia berusaha membaca, belajar dan mem dan berusaha bersungguh-sungguh. Dia baca dengan cara yang merangkak-rangkak tersekat-sekat maka orang ini diberi dua ganjaran. Diberi dua ganjaran. Satu ganjaran kerana membaca al-Quran dan satu lagi ganjaran kerana menanggung susah payah di dalam membaca al-Quran sehingga tersekat-sekat. Ha. Jadi al-Quran ini kalau orang yang tak pandai membaca dia berusaha untuk belajar dan membaiki bacaan dan sebagainya maka dia mendapat dua ganjaran eh ha, dua ganjaran kerana ganjaran membaca dan juga ganjaran berusaha bersungguh-sungguh untuk menyebut ayat-ayat al-Quran walaupun merangkak-rangkak eh ha, merangkak-rangkak eh ha. walaupun disebut dua ganjaran bukan bermakna orang yang membaca secara merangkak-rangkak ni dua ganjaran ini lebih baik daripada orang yang mahir ah ha, tidak eh ha. Orang yang mahir membaca Al-Quran Mereka dihimpunkan dengan Para malaikat yang khusus eh? Para malaikat yang khusus Cuma orang yang tersekat-sekat ini Diberi dua ganjaran Kerana memuliakan mereka ini eh? Pahalanya dua Ada pun orang yang mahir Dia duduk bersama dengan para malaikat Baik <tuh> Kata Mulla ahli Qari Rahimahullahu ta'ala, Mengikut suatu riwayat bahawa seseorang yang cuba menghafal Al-Quran tetapi tidak dapat mengingatinya akan mendapat dua ganjaran. Ha, dia hafal Al-Quran, dia usaha. Ketika nak menghafal tu susah. Kan, baru hafal lepas tu lupa. Dia hafal balik, lupa balik. Dia usaha balik, usaha balik. Kan ada kesusahan, maka orang ini pun mendapat dua ganjaran. Ha. Begitu juga seseorang yang sentiasa bercita-cita untuk menghafal Al-Quran. Tetapi tidak ada kekuatan untuk mengingatinya. Dia nak sangat menghafal Al-Quran. Dia usaha, usaha. Tapi tak boleh nak hafal. Jadi dia hafal, hafal, lupa. Hafal, lupa. Dia hafal lagi. Cuba mengingati. Kan? Yang ini dia ada cita-cita nak menghafal Al-Quran. Dia cuba baca, baca, baca. Tetapi dia tak mampu nak menghafal. Namun orang ini sentiasa membaca Al-Quran. Sentiasa membaca Al-Quran. Maka orang ini pun insya Allah akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama para hafiz pada hari kiamat. Ha, yang ini menunjukkan usaha tuan-tuan. Eh. Usaha kita untuk mempelajari Al-Quran diberi ganjaran. Kalau kita usaha untuk menghafal Al-Quran bersungguh-sungguh, insya-Allah kita dihimpunkan bersama orang yang menghafal al-Quran walaupun kita hafal tak habis, hafal barangkali tak ingat dan sebagainya. Kerana niat yang sungguh-sungguh itu diikuti dengan usaha yang sungguh-sungguh itu akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa sahaja yang berkaitan dengan al-Quran mendatangkan kebaikan. Baik, hadis yang seterusnya. عن يعني ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد الا في اثنتين رجل اتاه الله القران فهو يتلوه اناء الليل واناء النهار ورجل اتاه الله مالا فهو ينفقه اناء الليل واناء النهار رواه البخاري daripada Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar ini ialah anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Abdullah bin Umar Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tidak dibenarkan sebarang hasad kecuali terhadap dua jenis orang. Seseorang yang Allah Subhanahu wa taala telah merahmatinya dengan pembacaan al-Quran maka dia berada dalam keadaan demikian siang dan malam membaca al-Quran. Ha. Dan yang kedua seseorang yang dikurniakan harta dan dia membelanjakan harta itu di jalan Allah siang dan malam. Ha. Ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis menunjukkan bahawa hasad iaitu dengki adalah suatu perkara yang dibenci yang diharamkan secara mutlak. Kita tidak boleh dengki ataupun hasad terhadap seseorang. Kerana hasad itu perkara yang dilarang. Namun di dalam hadis ini yang kita baca ini membenarkan kita hasad terhadap dua jenis manusia kita dibenarkan hasad dan patut kita ada perasaan itu terhadap dua jenis manusia ini. Nah. Jadi disebabkan hadis yang mengharamkan hasad ini, hasad dengki ini haram. Hadis-hadis tu lebih banyak daripada hadis yang kita baca ni yang kata boleh hasad. Maka para ulama menerangkan bahawa hadis yang kita baca ni yang kata hasad itu dibenarkan dalam dua perkara ini, ini kerana apa? Kerana maksud hasad di dalam hadis ini ialah bercita-cita untuk mendapatkan sesuatu daripada orang lain tanpa perasaan dengki. Ia ini hasad yang dikendaki daripada hadis ini ialah perasaan kita ingin sesuatu nikmat yang ada pada orang lain tu supaya nikmat itu pun kita perolehi. Tanpa kita ada perasaan dengki hasad terhadap nikmat yang ada pada orang lain. Contohnya dalam hadis ni menceritakan orang yang Allah beri kurniaan. Bagi ilmu, dia membaca Al-Quran. Siang malam dia membaca Al-Quran. Kita pun tengok, oh bagusnya orang ni. Maka pun kita pun berusaha. Kita pun mohon kepada Allah. Supaya kita pun dapat nikmat. Supaya diberi masa, diberi kekuatan, diberi ilmu. Untuk boleh membaca Al-Quran siang dan malam. Maka hasad seperti ini dibenarkan. Maka hasad seperti ini disebut dalam bahasa Arab ialah ribtah. Ribtah. Ada pun hasad yang dilarang. Hasad yang dilarang ialah apabila seseorang melihat nikmat pada seseorang yang lain, maka orang ni bercita-cita supaya nikmat yang ada pada orang lain ini hilang. Ha, dia bercita-cita supaya nikmat yang ada pada orang lain ini hilang. Ha, itu hasad yang dilarang. Ha, itu hasad yang dilarang. Ada pun sini disebut hasad dengan makna ghibta. Kita nak kalau boleh kita pun menjadi orang seperti orang yang rajin membaca Al-Quran dan orang yang diberi nikmat dengan harta, dia membelanjakan harta pada tempat-tempat yang direzai oleh Allah Subhanahu SWT. Eh. Ha. Jadi ini dua nikmat yang Allah Subhanahu SWT beri kepada manusia yang disuruh oleh Nabi supaya kita hasad terhadap mereka. Yang ini ada sifat ghibah. Supaya kita pun nak jadi macam tu. Bila kita tengok orang yang pandai membaca Al-Quran, mahir tentang Al-Quran dan dia pula sentiasa membaca Al-Quran, maka kita disuruh ada perasaan ghibah. Kita pun nak jadi macam tu. Nak jadi macam tu. Kita melihat orang yang diberi harta kekayaan, dia gunakan harta kekayaan ini untuk dirinya dan juga orang-orang sekelilingnya dan membantu orang lain dia sanggup menggunakan hartanya untuk infak fisabilillah siang dan malam kita tengok oh baiknya orang ni maka kita disuruh supaya kita pun ada semangat nak jadi seperti orang tersebut ha ini dipanggil riqah dan riqah ini dibenarkan eh, sama ada dalam hal-hal yang berkaitan dengan keduniaan dan amat digalakkan dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan agama ha, Mesti ada perasaan nak jadi baik seperti orang lain ha, Bila ada perasaan macam tu Barulah seseorang ini dapat kehadapan Dapat memperbaiki diri ha, Bila kita tengok orang yang lebih hebat Kita tengok orang yang lebih baik ha, Tapi kalau kita asyik tengok orang yang di bawah kita Kita pandai baca Al-Quran sikit-sikit tapi kita tak nak usaha lagi. Ha. Tapi kita kata, ah tak apa kita. Orang lain langsung tak kerti baca. Ah, ha. Akhirnya dia tidak tidak menambahkan ilmu. Dia tidak berusaha untuk memperbaiki bacaan. Dia berpada dengan ada orang lain yang tak kerti baca langsung. Ha. Yang ini orang yang tidak ada motivasi untuk bertambah maju. Jadi salah satu motivasi untuk memajukan diri ialah kita melihat nikmat yang Allah beri kepada seseorang kemudian kita harap nikmat itu pun kita dapat. Macam mana nak dapat nikmat tersebut? Ialah kita berdoa dan kita berusaha bersungguh-sungguh. Ha. Jadi bila ada perasaan itu maka kita pun akan menjadi maju. Pasal tu bila ada orang dia boleh membaca al-Quran siang dan malam maka itu merupakan suatu nikmat. Kena baca banyak-banyak ke? Kena baca satu juzuk habis ke? Ha, ikutlah masing-masing. Ikutlah masing-masing kemampuan masing-masing. Walaupun baca beberapa ayat sekalipun, pagi baca beberapa ayat, petang baca beberapa ayat, ha, itu pun termasuk dalam golongan orang yang membaca al-Quran. Eh, orang yang membaca al-Quran. Kalau kita baca banyak, lagi baguslah. Pasal tu orang yang hafal Quran ini, dia akan ulang-ulang Al-Qurannya banyak juzuk pada setiap hari. Ha, maka bila kita tengok dia, oh bago dia. Ada kesempatan untuk baca Al-Quran. Padahal dia pun sibuk sama dengan kita. Eh, kita tengok ada pemimpin-pemimpin. Ke hulu, ke hili, utara, selatan, timur, barat bergerak. Tapi rupa-rupa ada masa bagi dia untuk membaca Al-Quran. Maka bila kita tengok macam tu, oh kita kata bagus betul orang ni. Walaupun sibuk macam mana pun, tetap membaca Al-Quran. Maka kita pun kena tanam dalam hati kita, kita ni bukan sibuk pun. Kita tidaklah sesibuk seperti pemimpin. Kenapa kita tak boleh baca Al-Quran? Kenapa kita tak cari masa untuk baca Al-Quran? Maka kita pun sematkan dalam hati kita. Kita pun nak baca Al-Quran siang dan malam. Begitulah. Dia akan menjadi motivasi bagi diri seseorang. Baik. Hadis yang seterusnya. أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين رواه مسلم سيدنا عمر رضي الله عنه مرويات كان به رسول الله صلى الله عليه وسلم تلا برسابده Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memuliakan ramai orang melalui kitab ini Al-Quran. Allah mengangkat darjat memuliakan seseorang dengan Al-Quran dan Allah menghinakan ramai orang dengan Al-Quran. Ada golongan manusia yang diangkat kemuliaan dengan Al-Quran dan ada golongan manusia yang menjadi hina dengan Al-Quran ini. Ha. Jadi sesiapa yang beriman dengan Al-Quran dan beramal dengan al-Quran maka akan diberi ketinggian oleh Allah Subhanahu Wa Taala diberi ketinggian kemuliaan bagi seseorang yang beriman dan beramal dengan al-Quran kemuliaan-kemuliaan di dunia dan juga di akhirat sebab al-Quran ini diturunkan untuk kita beriman dengannya dan untuk kita beramal melaksanakan tuntutan al-Quran itu di dalam kehidupan kita jadi bila kita buat apa yang Allah perintah, maka orang ini akan diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Namun, sekiranya seseorang itu tidak beramal dengan Al-Quran, tidak mengamalkan perintah yang ada di dalam Al-Quran di dalam kehidupan kita, di dalam kehidupan, maka orang ini akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa menjadi hina? kerana kita meninggalkan beramal dengan Al-Quran. Al-Quran bukan sekadar untuk dibaca. Baca memang ada ada pahala. Tidak dinafikan. Tapi lebih daripada baca itu, kita dituntut untuk beramal dengan arahan-arahan dan perintah daripada Al-Quranul Karim. Kerana terdapat beberapa ayat Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan tentang orang-orang yang rugi. Antaranya firman Allah Ta'ala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathirah. Allah menyesatkan kebanyakan orang dengan kitab ini dan memberi petunjuk kepada kebanyakan orang dengan kitab ini. Jadi ada manusia yang beruntung kerana mengikut perintah Al-Quran dan ramai manusia yang rugi kerana meninggalkan arahan dan perintah daripada Al-Quran. Firman Allah Taala, "Wanuzul min al Qur'an ma huwa shifa' wa rahmatul lil mu'minin, ولا يزيد الظالمين إلا خسارة." Dan kami, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, kami menurunkan secara beransur-ansur daripada ayat-ayat suci al Qur'an. Ayat al Qur'an ini Allah turunkan untuk menjadi ubat penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi Al-Quran ini merupakan ubat penawar dan rahmat, ubat penawar bagi penyakit-penyakit hati dan juga ubat penawar bagi segala jenis penyakit yang fizikal. Sama ada yang berkaitan dengan penyakit yang melanda masyarakat, penyakit yang yang berlaku di sekitar kita dan Al-Quran juga merupakan rahmat yang menjadi petunjuk kepada orang-orang yang beriman. Jadi siapa yang akan ambil al-Quran ini sebagai penawar di dalam kehidupan, yang akan mengambil al-Quran ini sebagai petunjuk untuk diamalkan di dalam kehidupan, ya ini orang-orang yang beriman. Imannya seseorang itu, kuatnya iman seseorang itu dilihat kepada bagaimana hubungannya dengan al-Quran. Dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan dan sebaliknya al-Quran tidak menambahkan untuk orang-orang yang zalim melainkan kerugian jual. Adapun orang yang zalim ini dia melakukan amalan yang bercanggah dengan perintah Al-Quran. Maka Al-Quran ini menyebabkan orang yang zalim itu bertambah hina dan bertambah rugi di dalam di dalam kehidupan. Jadi Al-Quran ini datang untuk memberi panduan kepada umat manusia manakah jalan-jalan kebaikan dan manakah jalan jalan keburukan. Jalan kebaikan supaya kita ikut kita amalkan kerana jalan kebaikan yang ditunjuk oleh Allah ini akan menjadi penawar bagi penyakit-penyakit sama ada penyakit hati dan juga fizikal. Dan Quran itu bila diamalkan dia akan menunjukkan kita kepada jalan-jalan yang menempuh kepada kejayaan dan juga kemuliaan. Kita hidup dalam kegelapan perlu kepada suluhan cahaya maka Al-Quran itu sebaik-baik suluhan cahaya bagi kehidupan manusia di atas muka bumi ini. Tapi kalau kita tinggalkan al-Quran ini, maka kita akan meraba-raba di dalam kehidupan kita. Kita tidak akan merasa suatu ketenangan hidup secara peribadi. Kita tidak akan merasa ketenangan apabila masuk di dalam keluarga, di dalam rumah. Kita tidak merasa suatu ketenangan apabila berada di dalam masyarakat sekiranya di dalam masyarakat, di dalam keluarga, di dalam kehidupan peribadi kita meninggalkan arahan-arahan, petunjuk-petunjuk yang ada daripada Al-Quranul Karim dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda pernah bersabda ramai dikatakan pernah bersabda ramai munafik di kalangan umat ini adalah daripada golongan qari maknanya orang ni dia baca al-Quran dia baca al-Quran tapi hati dia tidak menerima kebenaran al-Quran dia baca al-Quran tapi dia tak percaya dengan al-Quran bila hati ini tak yakin dengan al-Quran tak percaya maka orang itu dianggap orang yang munafik ha. tapi ada di kalangan manusia dia membaca al-Quran dia yakin kepada al-Quran tapi dia tak mampu lagi beramal maka orang tu tidaklah dikatakan munafik pasal dia tak mampu nak beramal lagi dan dia berusaha mesti ada kerja-kerja berusaha untuk beramal dengan al-Quran jangan kita baca al-Quran Dahlah kita tak nak beramal dengan al-Quran kita halang pula orang lain untuk mengikut panduan al-Quran nah, ini kerja-kerja golongan-golongan yang rugi di dunia dan juga di akhirat. Jadi kita orang yang sebaik-baik ialah orang yang membaca Al-Quran, yakin beriman dengan Al-Quran dan beramal dengan ajaran Al-Quran. Yang kedua, orang yang membaca Al-Quran, dia yakin beriman dengan Al-Quran, namun dia tak mampu nak beramal dengan Al-Quran. Dia berusaha, bersungguh-sungguh untuk beramal. Ah ha, ini bagus. Yang ketiga, orang yang membaca Al-Quran, dia yakin dengan Al-Quran itu benar. Dia tak mampu nak beramal dan dia menghalang pula orang lain daripada beramal dengan al-Quran. Dia kata dia yakin tapi bila orang lain nak buat suruhan al-Quran dia menjadi penghalang. Ha, ini orang yang rugi. Orang, orang golongan yang keempat yang paling rugi, dia baca al-Quran tetapi dia tidak yakin dengan kebenaran al-Quran. Bila tak yakin apatah lagi nak harap dia untuk beramal dengan al-Quran. Jadi al-Quran ini panduan-panduan hidup dan menjadi neraca pertimbangan tentang iman seseorang kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Disebutkan bahawa apabila seseorang itu membul, mula membaca satu surah daripada Al-Quran, maka para malaikat akan memohonkan rahmat untuknya sehinggalah dia berhenti membacanya. Ah, ini tuan-tuan. Kelebihan membaca Al-Quran. Dikatakan bahawa apabila seseorang ini membaca Al-Quran, maka daripada mula membaca Al-Quran, malaikat akan memohonkan kebaikan rahmat untuk orang yang membaca ini sehinggalah dia berhenti membaca. Sebaliknya, apabila seseorang lain yang membaca satu surah, para malaikat akan melaknatnya sehinggalah dia menyempurnakan pembacaannya. Ada pula satu golongan manusia, bila dia mula baca Al-Quran, malaikat melaknat dia sehinggalah dia habis membaca al-Quran. Kenapa malaikat laknat orang ni? Sedangkan benda yang dibaca benda yang baik, al-Quran. Kenapa dia dilaknat? Setengah ulama menyatakan sebabnya ialah kadang-kala orang itu membaca al-Quran sedangkan al-Quran melaknat dirinya sendiri tanpa disedarinya. Contohnya firman Allah Taala ala la'natullahi 'ala zalimin ketahuilah kutukan Allah laknat Allah ke atas orang yang zalim. Ayat ini dia baca. Sedangkan dia ketika dia baca ayat ini, dia tergolong dalam golongan orang yang zalim. Maka Al-Quran melaknat orang tersebut. Ha. Nah. Sebab apa? Dia baca Al-Quran, tapi hidup dia bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. Lalu dia pun baca ayat, Alalaknatullahi ala zalimin. Tidakkah Ketahuilah kamu kutukan Allah laknat Allah adalah ke atas orang-orang yang zalim. Sedangkan dia zalim dan dia tidak mahu berusaha untuk menghilangkan sifat zalim ini. Bahkan dia merasa bangga, merasakan suatu kemuliaan dengan sifat zalim ini. Maka Al-Quran melaknat dia, melaknat dia. Begitu juga ayat Al-Quran laknatullahial-kadzibin. Ketahuilah kutukan Allah, laknat Allah adalah ke atas orang yang berdusta. Orang yang berdusta. Ketika dia membaca ayat ini, dia sendiri termasuk dalam orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Mendustakan keterangan-keterangan Allah. Ha, ha, maka orang ini termasuk dalam golongan Al-Quran melaknat dia. Eh, ha, melaknat dia. Ha, Satu tuan-tuan, kita baca Al-Quran suatu ibadat. Dan kita disuruh beramal dengan Al-Quran, itu juga merupakan suatu ketuntutan daripada Allah Subhanahu SWT. Dan orang yang membaca Al-Quran, orang yang menguasai Al-Quran, mahir dengan Al-Quran, maka orang itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT apatah lagi orang yang menghafal al-Quran. Namun dalam kalangan masyarakat kita sering berlaku pendapat-pendapat namun pendapat tersebut makin lama makin makin malap, makin ditinggalkan. Apa pendapat pendapat bahawa orang yang hafal al-Quran masa depannya gelap. Orang yang belajar agama masa depannya gelap. Apatah lagi zaman sekarang zaman sains dan teknologi mesti kita menguasai sains dan teknologi. Maka orang yang menghafal Al-Quran, maka dianggap masa depannya gelap. Namun pendapat-pendapat itu pada zaman kita sekarang ini makin lama makin malap, makin lama makin ditinggalkan. Kerana masyarakat mula melihat orang yang boleh memberi banyak manfaat terhadap masyarakat ialah orang yang dididik dengan agama. Orang yang sentiasa mengingati Allah, apatah lagi orang yang sentiasa mulutnya mengucap membaca ayat-ayat Allah dan berusaha untuk beramal dengan perintah-perintah Allah. Orang inilah apabila diberi amanah, dia akan menjaga amanah dengan sebaik-baiknya. Kerana dirinya, hatinya beriman dengan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yakin bahawa kerja buatnya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di akhirat nanti. Diceritakan bahawa pada suatu hari Sayyidina Amir bin Wasilah berkata bahawa Sayyidina Umar Al-Khattab telah melantik melantik seorang yang bernama Nafi bin Abdul Haris radhiyallahu an sebagai gabenor Mekah. Maksudnya Sayyidina Umar telah melantik seorang yang bernama Nafi ini sebagai gabenor di Mekah. Pada suatu hari Sayyidina Umar pun bertanya kepada Sayyiduna Nafiq ni radhiyallahu an. Siapakah yang kamu lantik sebagai pentadbir bagi kawasan padang pasir ni? Dia gubernur mestilah lantik pegawai-pegawai. Pegawai-pegawai tinggi ni nak mengurus. Maka katanya Sayyiduna Umar, kamu lantik siapa? Ha, maka kata kata Nafiq ini saya melantik Ibni Abzah. Disebutlah satu nama ni. Maka Sayyidina Omar tak kenal. Sayyidina Omar tanya. Siapa itu Ibnu Abza ni siapa? Ibnu Abza ni siapa? Maka... Maka jawab oleh Nafiq. Beliau adalah salah seorang. Daripada hamba-hamba kami. Ha, Ibnu Abza ini ialah seorang hamba. Bekas hamba-hamba kami. Hambalah dia. Dulu hidupnya tidak terurus. Hidupnya dipandang rendah oleh masyarakat. Dia hamba. Maka... Sayyidina Umar pun tanya, kenapa kamu lantik seorang hamba menjadi ketua, menjadi amir? Kenapa kamu lantik seorang hamba? Dia kan hamba. Maka kata saya kata kata Nafiq ni uh, kerana saya lantik dia kerana Ibni Abza ini beliau membaca kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau ini menguasai ilmu yang ada di dalam Al-Quran. Iaitu sentiasa baca dan mengetahui ilmu yang ada di dalam Al-Quran yang mana hatinya sentiasa eh, mengingati Allah dan sentiasa merasa bahawa sentiasa hidup di bawah pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan maka Sayyidina Umar apabila dengar jawapan tu, maka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pun menyatakan bahawa dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-Quran ini menjadi perantara ada golongan yang Allah tinggikan martabatnya dan ada golongan yang Allah rendahkan martabatnya. Jadi walaupun dia seorang hamba, tapi dimuliakan kedudukannya kerana kerana Al-Quran. Begitulah keadaan seseorang itu walaupun dia anggap mulia, tapi kadang-kadang menjadi hina disebabkan Al-Quran kerana Al-Quran yang dibacanya itu tidak sama dengan amalan yang diamalkan bercanggah dengan amalan tersebut jadi mudah-mudahan tuan-tuan kita diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk membaca al-Quran setiap pagi dan petang kita ambillah walaupun sedikit ayat untuk kita baca kita fahami dan kita amalkan di dalam kehidupan kita dan kita perbaiki diri kita supaya sesuai dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa di dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi bertambah baik dan akhirnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup sekadar itu. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita semua. Aku luka oleh Haza wa Astaghfirullahi wa Lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.